Allah. Depai dan cok jagung. Macam ada yang kurang cok ni. Awak tak kena ah. Ha. Cok sedap dah. Apa yang kurang eh? Lepas tak cicah kuah kacang, mana nak sedap. Nak dapatkan kuah kacang, setelok je. Inilah dia, kuah kacang Dewan Selawat. Jom kita mula. First kali kita panaskan minyak. Jangan lupa apa pun dimulakan dengan bismillah. Seterusnya kita boleh letakkan sos cili. Bagi yang suka pedas tak kisahlah. Nak bubuh jenama apa pun. Then boleh letakkan satu cawan air untuk setengah paket kuah kacang Dewan Selawat. Sambil-sambil masak tu, jangan lupa selawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sambil selawat tu dah siap tak sampai 5 minit. Sat-sat, kami nak share satu lagi. Bagi yang suka berkeloh ke, pi travel ke, pelajar yang duduk di asrama ke, nak pi ke office ke, teringin-teringin tu mudah sangat. Just kuah kacang Dewan Selawat dengan air panas sahaja. Biarkan selama 10 minit, boleh menikmatinya. Eh, kita ada tetamu lah. Langkah kanan ni. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmadan Mustafa Sayyidil Mursalin.